Bro, saya rasa pelik lah. Pelik! Kenapa plate number Perak start dengan A bukan P? Selangor start dengan B bukan S? Ha? Kelantan pula dengan D? Ha? Pahang dengan C? Kenapa bro? Tak faham. Ha? Kenapa tak start dengan P Perak? Ha, biar saya cerita tapi panjang sikit. Ha? Kenapa Perak start dengan A? Ini disebabkan dulu first kereta dekat Malaysia datang ke tanah Melayu ialah berada di Perak. Jadi British bagi dia A. Kereta nombor 2 mana? Selangor. Jadi dia bagi B lah. Ketiga dekat mana? Kuantan. Pahang. Dia bagi C. Nombor 4 D dekat Kelantan. Itu kereta keempat D tanah Melayu. Tapi masa sekarang, you nak plate mana pun boleh lah. Dekat JPJ, you nak ambil plate Penang ke, plate Kelantan ke, plate Ipoh, boleh apply kat JPJ. Tak kisah kereta bila register kat negeri mana. Adakah ini fakta ataupun cerita dongeng? Ha, komen lah, komen sikit.